forget to subscribe my channel Hang Duk Mana. Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar Datuk Lokman jawab Tuan Ibrahim. PAS dakwa UMNO batal himpunan kerana takut batuk kecil DAP. Saya baca sikit. Semalam Presiden PAS Tuan Ibrahim menyifatkan UMNO sebagai berlakon bersandarkan titah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Kita ramai dengan jawapan daripada Datuk Lokman Adam. Di akhirnya nanti tengok komen macam biasa. Ini PAS. Itu sebab saya hari ni nak jawab Tuan Ibrahim, Tuan Man. Saya nak beritahu Tuan Ibrahim, jangan lupa UMNO belum pernah lagi pikul bendera DAP seperti mana yang PAS dah buat. Nak beritahu. Nombor 2, UMNO tak pernah baring atas jalan seperti mana PAS bersama dengan DAP dulu. DAP zaman Lim Guat Eng lah. Baring dekat Istana Bukit Candan. Belum pernah lagi. Dan jangan lupa, wahai Tuan Ibrahim, Tuan Man, UMNO tak pernah menggadaikan hak orang Melayu seperti mana PAS satu ketika dulu ketika menjadi Menteri Besar di Perak memberikan tanah kepada kawan-kawan DAP dia di Kampung Baru. British pun bagi 99 tahun, tapi PAS bagi 999 tahun. Hari ini bukan main lagi, mentang-mentang dia tak bersama dengan DAP. Hari ini dulu semua DAP halal, hari ini semua DAP haram. Ini yang haram jadah PAS ni, tuan-tuan. Hari ini dia kata kita batalkan perhimpunan kerana DAP. Saya nak beritahu tuan-tuan, Datuk Seri Zahid dah pun sound Lim Guat Eng. Jangan siku kawan-kawan. Lebih baik kau duduk diam. It's not your time anymore. Lebih baik bersara. Pengurusi DAP pun patut dia ni letak jawatan. Jangan bazir masa. Kita nak bersolidariti bersama Datuk Seri Najib. Itu kita punya pasal. Kau jangan campur. Clear cut. Perhimpunan ni kita batal, tak ada kena-mengena pasal DAP. Tak ada kena-mengena pasal Lim Guat Eng. Tak ada kena-mengena, tuan-tuan. Ini kena jelas. Nombor 2 saya nak beritahu. Kalau ia pun kau nak menangguk di air yang keruh, kepada bahalul-bahalul yang percaya dengan PAS, dan kepada manusia yang sabotaj Datuk Seri Najib, depan cakap dia nak bersama dengan Datuk Seri Najib, tapi hakikat dia sabotaj Datuk Seri Najib dengan engage geng-geng PAS ini. Saya nak beritahu, orang yang kau engage hari ni, PAS ni, ini manusia-manusia musibat ni, tuan-tuan. Termasuklah Taki Udin ni. Dia dulu satu ketika dahulu adalah Menteri Undang-Undang. Kau pergi tanya dengan dia ni, apa dia buat ketika dia jadi Menteri Undang-Undang? Apa yang dia bantu untuk Datuk Seri Najib dapat keadilan? Pergi tanya. Nak teruskan perhimpunan, itu hak dia. Dia boleh teruskan perhimpunan derhaka ni. Tetapi UMNO ada prinsip. Kita mendukung perlembagaan negara, kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluruhan perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Kesetiaan pada raja dan negara ni, tuan, setakat hari ni UMNO kekal konsisten. Segala titah kebaduli tuanku kita junjung kasih. Dia orang memang tak pernah, tuan-tuan, akur dengan keputusan tuanku. Itu sebab bila tuanku tukar Menteri Besar dulu, mereka baring di jalan raya. Ini kena faham. Itu sebab mereka suka-suka, Taki Udin suka-suka daruratkan negara, lepas tu batalkan pun tak maklum pada tuanku. Tuanku pun murka ketika itu. Ini kena faham, tuan-tuan. Hari ini saya nak beritahu. Hari ini saya kena beritahu ni macam mana pun. Kenapa baginda tuanku murka? Saya nak beritahu baginda tuanku murka dengan amat dahsyat hari ini. Kalau ada yang masih bodoh tak boleh read between the line, cuba pakai otak sekali seumur hidup. Kenapa tiba-tiba Peguam Negara boleh keluar kenyataan mengatakan bahawa kuasa pengampunan ni di bawah
ke bawah diri tuanku. Tak cukup dengan itu, tuanku sendiri, istana sendiri kena keluar kenyataan. Ada yang bangang lagi tak boleh baca kan? Akhir sekali Ketua Polis Negara sendiri terpaksa mengeluarkan satu kenyataan meminta supaya jangan berhimpun. Hormati titah Kebawah Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Tuan Agong. Kalau korang ni tak faham lagi, aku nak bagi hint satu sajalah. Ketua Hakim Negara siapa lantik? Ketua Polis Negara siapa lantik? Ketua Panglima Angkatan Tentera siapa lantik? Perdana Menteri siapa lantik? Timbalan Perdana Menteri siapa lantik? Menteri-menteri Kabinet siapa lantik? Ketua Pesuruhjaya SPRM siapa lantik? Jadi cubalah faham, cuba faham. Kalau baginda tuanku kata kuasa beri pengampunan tu kuasa dia, kan? Kalau misalnya kita ni nak merayu supaya baginda memberikan simpati, berikan ihsan, buatlah cara kita merayu pada orang yang ada kuasa untuk memberikan ihsan dia, budi bicara dia. Janganlah buat benda-benda bodoh sehingga tuanku murka. Saya dah cakap banyak kali, tapi orang yang saya cakap tu dia tahu saya tuju pada dia, kan? Bukan orang biasa-biasa ni tuan-tuan, kan? Orang yang saya cakap tu dia tahu saya tuju pada dia. Dah sebulan lebih dah saya cakap, kan? Jangan sampai tuanku murka. Itu sebab UMNO bila nak merayu, kita nak buat hantar tanda tangan, kita bukan hantar petition, kita bukan hantar memorandum, kita hantar warkah rayuan. Sebab kita nak merayu supaya baginda tuanku memberikan pengampunan kepada Datuk Seri Najib Tun Razak. Tapi bila diasak bertubi-tubi, ini agung tau, bukan kawan-kawan sekolah kau, bukan kawan-kawan masa muda kau, ini agung. Hormatlah sikit. Lepas tu pergi pasang orang, pergi pasang pas, pergi pasang budak bengong seko ni. Ingat, tuanku tak dapat ke maklumat ni semua. So akibatnya baginda jadi murka. Bila murka, mula murka sikit. Lepas tu bila kita nak mengadakan perhimpunan, akhirnya perhimpunan tu bila dapat tahu PAS terlibat dan sebagainya, maka ianya ditafsirkan seolah-olah ingin mencabar kuasa baginda tuanku. Sekarang apa dia jadi, tuan-tuan? Last kali kita nak bersolidariti dengan Datuk Seri Najib pun tak dapat, sebab orang yang rasa dia nak tolong Datuk Seri Najib, tetapi hakikat dan realiti dia, mereka sebenarnya mensabotaj Datuk Seri Najib. Apa punca nak sabotaj ni? Takkan tak ada rasa simpati walau sekelumit melihat insan yang kita sayangi ni dah lebih 2 tahun dah, tuan-tuan, duduk dalam penjara ni. Datuk Seri Najib duduk dalam penjara dah lebih 2 tahun dah. Berapa lama korang ni nak tengok dia duduk dalam penjara? Patut hari ni kita merayu. Patutnya bila parti buat keputusan 6 hari bulan ni, tuan-tuan kena faham, tuan-tuan, parti kalau nak ikutkan maruah, kita nak jaga maruah kita ni, apa nak jadi, nak perang pun perang lah kalau ikut parti punya keputusan. Kerana ini maruah kita. Bila Lim Guan Eng puaka ni, tuan-tuan, buka mulut minta kita batalkan, memang parti tak nak batalkan. Tetapi saudara, bila tuanku titah, mula-mula baginda minta Peguam Negara keluar kenyataan, kemudian baginda sendiri keluar kenyataan, kemudian Ketua Polis Negara sendiri keluar kenyataan dan beritahu suruh hormati titah baginda tuanku. Takkanlah tuan-tuan UMNO nak langgar titah tuanku dan jadi pendaka seperti mana PAS, nak jadi pendaka seperti mana geng-geng bersatu ni. Kita saya baca detail lagi.
Tindakan UMNO membatalkan hasrat berhimpun demi solidariti bersama bekas pada Menteri Najib Razak kini menjadi cemuhan pemimpin PAS dengan tanggapan parti itu takut kepada DAP. Saya baca sikit apa kata Tuan Ibrahim ni. Seperti biasa saya melihat lakonan UMNO ini pasti ingin mengalih sikap sebenar mereka dengan bersandarkan kepada suatu perkara. Kali ini mereka memilih titah Yang di-Pertuan Agong sebagai sandaran untuk melindungi sikap pengecut mereka terhadap DAP, katanya dalam pernyataan hari ini. Okey tuan-tuan, mari kita menyokong kerajaan puan dan Pak Mek Anwar Ibrahim. Assalamualaikum.